Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Wa bihi nasta'in la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Jadi apa khabar semua pelajar, terutamanya pelajar KMPP semua yang selamat datang ke KMPP lah. Okay, semoga semuanya dalam keadaan sihat. Kalau tak sihat tu macam biasalah, maka ubat. Okay. Alright, jadi hari ini kita akan buat revision chapter 1 di dalam chemistry ini. Dia ada 7 chapter. Jadi antara banyak-banyak chapter ni, chapter 1 ini menyumbang kepada yang paling banyak markahnya di dalam peperiksaan PSPM nantilah. Okay, chapter 1 paling banyak. Jadi kita akan buat ulang kaji chapter 1 dulu. Kemudian nanti saya cadang nak buat chapter 4. Chapter 4 yang kedua banyak sumbangannya terhadap markah. Jadi kita tumpukan yang banyak-banyak markah dulu. Okay. Yang lain-lain mungkin boleh cover kemudian lah. Dan yang chapter 4 hari Ahad. Hari Ahad kot saya cadang macam itulah. Okay. Yang tengah-tengah ni saya tak mau kacau lah sebab kita ada peperiksaan yang lain. Okay. Jadi hari ini chapter 1 iaitu matter. Alright. Jadi tanpa membuang masa lah, saya akan share screen. Okay. Okay. Okay, paparan lebih besar. Okay, dan seperti biasa, kalau ada apa-apa persoalan, bolehlah menulis di live chat kat bawah tu, chat box. Ataupun chat box kat bawah tu kalau ada apa-apa pertanyaan. Okay. Kali ini sesi pertanyaan cuma menulis menulis sajalah. Okay. Tidak ada dengan perkataan lah. Okay. Alright. Kalau tak jelas ke apa, boleh tulis juga dekat boleh post komen kat bawah tu. Ada soalan ke, tak jelas ke dan sebagainya, boleh masukkan di ruangan chat tu. Okay, saya akan pantau daripada sini. Alright. Okay, jom. Okay, revision chapter 1 matter. Ni nama cikgu lah, Mat Shana Binawi daripada chemistry unit KPP Penang. Promote sikit Penang. Okay. Jadi, untuk revision untuk kali ni, kita lihat dulu syllabus dia ada beberapa subtopik ke bawah tu. Jadi yang pertama kita ada atom and molecule, yang mana di dalam atom and molecule ni kamu telah pun belajar subatomic particle yang ada proton number iaitu Z, ada nucleon number E, and then ada isotope dengan isotope notation kan. Okay, ini saya cuma nak ulang balik sebab dah lama kan, takut lupa. Kita punya notes dia ialah kalau diminta untuk mencari number of neutron, kita ambil A tu tolak Z ataupun nucleon number tolak dengan proton number. Kemudian kita ada AR, relative atomic mass. Di formula dia average mass of atom. Yang mana average mass of atom ini kita akan dapati macam cara di bawah ni. Yang nanti kita akan belajar di bawah subtopik subtopik mass spectrometer. Ya, saya nak dia. Kan ini okey. Wes. Ya. Tukar kepada mana dia pen dia? Sekejap ya. Saya tukar kepada pen dulu.
Pen mana pen? Tak sabar nak dengar. Pen. Mana hilang pen dia? Macam mana? Pen. Tak jumpa pen. Ya Allah. Pen sudah hilang. Okey. Artikel pen di mana kau pen? Masih tak jumpa pen ya? Tak apalah, dia tak bawa pen sudah. Okey, jadi dan molekular apa ni, ini ialah relative atomic mass, and then kalau molekular relative molecular mass pun average mass of one molecule divided by 1 over 12 times mass of one atom of carbon 12 lah. Okay. Kemudian kita ada mass spectrometer, iaitu function of different part mass spectrum yang akan determining average atomic mass. Kita akan guna ni, formula ni, average, dia ada average sum of QI, MI divided by sum of QI. Kalau senang nak ingat, kita ingat kimiki. QI, MI. Q tu ialah untuk abundance. Q, quantity. Banyak bilangan. Bilangan banyak mana quantity. M ialah mass. Kan, mass isotope tu. Mass dia. Kita ada isotope, ada banyak isotope. Jadi dia punya mass. Jadi kita darabkan dengan dia punya quantity dia. Yang kita kenali sebagai abundance. Darab dengan dia punya mass. And then kita bahagikan dengan dia punya abundance. Jadi kita akan dapat nanti average. Okay. Kemudian 1.3. kamu dah belajar empirical and molecular formula. Iaitu mass composition data, combustion data. Selalunya daripada mass composition and then daripada combustion. Kita bakar and then kita nak cari berapa quantity, kalau belakang selalunya carbon dioxide dengan H2O yang kita bentuk kan. Jadi kita akan carilah berapa mass carbon, berapa mass hydrogen, berapa mass oksigen. Okay. Dan hubungan antara empirical formula dengan molecular formula ialah macam ni. Empirical formula didarabkan dengan N sama dengan molecular formula. Okay. Molecular formula yang daripada MR tadi tu. Okay. Kita boleh dapat lah. Nak kira dah. Kemudian kita masuk pada mole concept. Mole concept ialah definition of mole Avogadro constant interconversion via mole ni. Yang mana kita ada satu formula mole yang duduk tengah ni. Kemudian kita ada bagaimana kita nak tukar mole kepada number of particle tu. Iaitu kita darabkan dengan Avogadro constant. Kemudian mole kita nak tukar kepada volume of gas at room temperature. Kita darabkan dengan 24 liter. Kemudian kita nak tukar kepada volume of gas at STP. Kita darabkan dengan 22.4 liter. Dan kita nak tukar kepada mass in gram. Kita darab dengan AR ataupun MR bahan tersebut. Senang nak ingat ialah kita letakkan mole tu di tengah. Mole tu di tengah. Kemudian mole tersebut apabila kita nak tukar kepada benda ni, kita akan darab. Dan apabila kita, daripada number of particle nak tukar kepada mole, kita bahagi ni kat sebelah ni. Kalau nak tukar kepada number of mole mesti dibahagikan lah mass. Contoh kat sini kan, volume of gas ni at room temperature, dia akan bahagi dengan 24 liter. Kalau tukar kepada volume, daripada volume of gas at STP nak tukar kepada number of mole, kita kena bagi. Senang nak ingat ialah kotak 4. Kotak inilah, daripada mole nak tukar kepada benda lain, kita kena darab. Jadi kalau kita nak kita nak dapatkan mole, kita kena bahagi. Okey, kita kena bahagi. Contohnya mass over ni mass over MR kan. Daripada mass ni nak dapat mole, kena bahagi. Okey, dengan mengingat kotak ni, dia lebih mudah untuk kita menukar daripada mole kepada mass, katakan daripada number of particle. Number of particle ni ada ion kan,
dia ada apa ni, dia ada molekul dan dia juga ada atom lah. Ini macam tu. Okey. Kemudian tunggu jap ya. Okey. Kemudian kita lihat 1.5 ialah concentration measurement. Kita ada molarity, molality, mole fraction, percent by mass, percent by volume. And then kita ada dan density of solution. Okey, secara amnya molarity ni ada 5 lah. Molarity ni formula dia. Mole of solute divided by volume of solution in liter. And then kita ada molality, mole of solute divided mass of solvent in kilogram. Jadi dua ni saja yang sebenarnya yang penting untuk kita tahu dia punya, dia punya unit dia kan, ni mole per liter ataupun mole per dm cube ataupun m besar tu molar. Yang ni pula mole per kilogram ataupun molal yang kecil. Yang lain-lain ni macam percentage by mass, mass of solute divided mass of solution, unit dia percentage. Percentage by volume, percentage. And then mole fraction dia tak ada unit. Okay. Ni mole fraction. XA. Mole of A divided by total mole kan. Okay. Sebab atas ni mole, di bawah mole. Jadi dia tidak ada unit. Dan jadi kena penting ingat kelima-lima ni. Dan antara kesemua ni cuma molality sahaja. Pembawah dia ialah kilo, solvent. Yang lain semua solution. Ya. Volume of solution, mass of solution, volume of solution. Dan total mole sebenarnya ialah solution lah. Kalau di dalam larutan yang cuma ada mole dengan solute. Jadi mole campur solute, dia jadi solution. Mole solute lah. Solute plus solvent, dia jadi solution. Okay. Mana bawah ni semua solution. Itu cara kita nak ingat lah. Dan untuk menghubungkan antara yang volume kat sini, kita ada liter, kita ada volume kat sini kan, dengan yang dengan mass iaitu kilogram kat sini, sama juga dengan percentage by weight ini kan, ini mass, kilogram ataupun gram lah. Untuk menghubungkan kita kena ada density. Sebab tu di dalam soalan kalau kita lihat dia ada bagi density, makna dia kita kena penukaran tersebut kena menggunakan density. Kerana density ialah mass of solution divided by volume of solution. Okay. Jadi ini guna dia. Guna dia untuk menghubungkan, kita nampak interconversion between concentration yang different definition. Kan? Satu liter ataupun volume, satu yang mass. Kemudian kita, di dalam bahagian ini juga kita, kalau kita perlu membuat dilution, kita boleh gunakan M1V1 and 2V2. M ialah molarity, V ialah volume. Katakan yang ni yang concentrated, ni M2V2 maybe yang diluted. Okay? Kita boleh gunakan formula ini untuk menyelesaikan masalah yang kita buat pencairan ataupun dilution. Okay. Kemudian yang 1.6 adalah stoichiometry calculation. Stoichiometry calculation ya. Okey, kalau ada soalan boleh tanya lah. Tak ada masalah. Stoichiometry calculation, kita ada limiting reactant, excess reactant dengan percentage yield. Okey. Jadi kita kena tahu what is, macam mana kita nak cari limiting reactant, macam mana kita nak cari excess reactant dan percentage yield. Ini adalah formula percentage yield ya. Percentage yield adalah actual yield divided by theoretical yield, kali 100%. Theoretical yield ialah yang kita kira daripada balance equation. Okay, theoretical yield. Actual yield yang kita dapat, selalunya diberikan dalam soalan. Ataupun kita boleh dapat daripada eksperimen. Tapi kita tak buat eksperimen, selalunya soalan akan bagi. Ataupun soalan bagi yang lain, suruh cari actual yield. Okey, itulah serba sedikit siaran ulangan, okay, revision bab matter ni. Okey. Kemudian kita nak tengok macam biasa contoh-contoh soalan. Okey. Alright.
Alright, kita tengok yang pertama. Okay. Kita boleh nak tukar kepada kepada ni apa? Roman. Sudah nampak saya buat tak boleh dah. Menu, menu kan? Oh boleh. Saya bukan. Full screen, tak ada. Okay, tak apalah. Okay, kita tengok soalan pertama. Silicon was analyzed in a mass spectrometer. It was found that silicon has three isotopes. A, B, C. Okay, dia ada tiga isotop. With isotopic masses 27.999, 28.1001 and 28.2005 U respectively. U tu ialah unit bagi bagi inilah isotopic mass. Ni dia punya isotop, dia ada tiga. Given that the ratio of isotope A to isotope C is 3:1. Okay, A dengan C dia punya ratio dia 3 bagi A, 1 bagi C. Kemudian ratio bagi isotope C terhadap B, C terhadap B ialah 0.5. Okay. Baik soalan ni. And then sketch the mass spectrum. Soalan suruh sketch the mass spectrum of silicon. B, calculate the average atomic mass of silicon. Okay. Untuk sketch the mass spectrum yang kita buat pasti Y, pasti X kan. Kemudian ada abundance, paksi Y mesti abundance and then paksi X mesti dulu M over E dia, iaitu dia punya isotopic, isotop punya punya ni lah. Okay. Kat sini kan, jangan jangan tertipu lah. Kalau kita tengok sini, kita tengok sini lah. A dengan C 3:1. Jadi kalau kita letakkan A tu sebagai 3, C tu ialah 1 lah. Tapi C dengan B, C dengan B ialah 0.5. 0.5 ni kalau kita kita ubah dalam bentuk pecahan ni ialah 1/2. That's mean kalau C 1, B tu 2. Macam tu. Jadi dia akan jadi macam ni. Ni abundance. Ni M over dia. Saya bubuh A, B, C. Saya tak bubuh dia punya nilai ni panjang sangat. Nanti tak cukup ruang. Jadi A pun B dah memadai. Okay, sebab memang dia bagi dah sini ABC ya. Dan inilah isotop bagi silikon lah. Okay. Okay. Kalau kita tengok A ni, okay, dia 3, C ni 1. Tetapi C dengan B dia ialah half, 0.5. Maknanya dia C 1, B 2. Okay, eh. Boleh? Kalau ada apa-apa pertanyaan boleh boleh tulis lah kalau tak faham yang ini. Ini adalah konsep konsep isotop bukan konsep ratio, konsep ratio. Okay. Jadi kita dah settle bab ni. Kita dah settle. Kemudian kita nak calculate pula macam mana kita nak calculate the average atomic mass. Untuk calculate average atomic mass sebab kita ada tiga isotop, kita akan guna formula tadi iaitu average equal to kimiki tadi. QI, MI, QI, kimiki. Iaitu Q dia lah ni, abundance dia. Dan abundance ini bukan dalam peratus. Abundance dia ada dalam ratio. Jadi kita ambil saja nilai dia. Macam mana kita nak kenal dia bukan ratio dengan peratus. Kalau kita total dia tidak menjadi 100. Maknanya dia dalam ratio lah. 3 jumlah 2 jumlah 1, jawapan dia 4. 3, 4, 5, 6. 6, jawapan dia 6. Jadi bukan 600. Kalau 600, kita total semua dia akan jadi 100. Jadi kita akan guna formula ni lah. Nah, ni jangan lupa tulis. Ini ada markah. Ya. Sum of QIMI. Q ialah ni abundance 3. Darab dengan A. A kita rujuk pada sini 27.999. Masuk semua nilai. Kalau di dalam soalan, dia bagi nilai yang penuh macam ni sampai ada 4 titik pulang kat belakang. Masukkan semua. Dengan tinggal, dengan bundar dan sebagainya. Masukkan semua. Okay, 27.999. And then B ialah tadi 2. Dan value dia ialah 28.1001. Dan C tadi ialah 1. 28.2005.
bagi dengan QI. Q ialah yang ni, 3 campur 2 campur 1. Okay. Dan apabila kita kira, kita akan dapat 28.0667. Kalau ini dia bagi sampai 4 titik perpuluhan kat belakang, ni pun bagi samalah 4. Dan unit dia ialah U. Okay. Ini ada unit sebab ini average. Kalau soalan nak relative atomic mass, barulah kita bagi dengan 1 per 12 kali carbon 12 dan tiada unit. Okay. Dalam kes ini, dia memang ada unit U ataupun AMU kita boleh buat. Okay. Boleh? Ada apa nak tanya? Ataupun jelas? Kalau jelas, kita teruskan. Okay. Seterusnya, kita tengok soalan nombor 2. The combustion of 0.202 gram of an organic compound produces 0.361 gram of carbon dioxide and 0.147 gram of water. Bakar organic compound keluar carbon dioxide dengan air. Ni standard lah. Organic compound kalau bakar dapat ni. Determine the molecular formula of the compound if it consists of CHNO. Ada carbon, ada hidrogen, ada oksigen saja. Dan dia bagi molar mass dia 1.48 gram per mol. Yang ni simple. Kalau dapat soalan macam ni, pertama-tama sekali ialah carilah berapa mass of carbon. Dan mass of carbon itu kita cari dengan menggunakan nisbah dengan carbon dioxide. Okay, ini dia. Mass carbon dioxide, kita tahu carbon dalam ni CO2 kan, C ialah 12. Bagi dengan CO2 44. Dan darab dengan 0.361. Jangan silap ambil yang ni. 0.361. Jadi dapatlah 0.098 gram. Itulah mass of carbon. Carbon yang berada di dalam carbon dioxide dan carbon itu datangnya daripada hidrokarbon. Semua kita menganggap semua daripada hidrokarbon yang terbakar dan terus bertukar kepada carbon dioxide. Kita kira tu dan itulah carbon yang berada pada hidrokarbon. Kemudian kita cari hidrogen pula. Okay, hidrogen H2O kan. Water H2O, H 1 kali 2, 2. Bagi dengan 18 lah. Mass of H2O. Kali dengan 0.147. Dapat 0.016. Semua hidrogen daripada hidrokarbon telah pun bertukar kepada H2O. Duduk dalam H2O tu. Cuma oksigen. Oksigen kita tidak boleh menggunakan cara ini untuk mengira. Sebab oksigen juga mungkin juga datang daripada oksigen. Sebab bila kita bakar, memerlukan oksigen. Jadi, kita menggunakan cara inilah. Iaitu kita ambil mass of hydrocarbon tadi, organic compound tadi, 0.202 tadi, tolakkan dengan hasil tambah carbon dengan hydrogen tadi. Jadi, kita akan dapat mass of oxygen. Bila dah dapat mass of oxygen, kita akan buat table. Macam biasa, table kita cari mass, kita ambil mass dia, kita ambil mole dia, kita ambil ratio dia. Okay. Bila kita masuk ini, mass of carbon, 0.098, ambil saja sini, masuk sini. Hidrogen masuk sini, oksigen masuk. And then mole, kita bahagikan 12, dapat 8.16 exponent negative 3. Ni kali 10 kosinus negative 3 ni, ni ringkasan lah. Untuk menjimatkan ruang. Kita tengok ada E besar ni, exponent ataupun kali 10 kosinus negative 3. Hidrogen 0.016 dan oksigen 5.5 exponent negative 3. Kemudian kita ambil yang kecil, kita bahagikan. Yang paling kecil kat sini ialah ni lah. 5.5 exponent negative 3 bahagi. Dapat 1.5. Kita nak supaya dia nombor bulat, 1.5. Jadi semua ni kita kali dengan 2. Akhirnya dapat 3.62. Jadi 3.62 itulah empirical formula bagi organic compound ini, iaitu C3H6O2. Okay. Kemudian kita nak cari last sekali kat sini, dia suruh cari molecular formula. Okay, kat sini ada molecular formula. Untuk mencari molecular formula, guna formula tadi, iaitu empirical formula in bracket N equal to molar mass. Jadi, masuk dalam ni, sama dengan 1.48, kita bagi kat sini. Kita masuk dalam ni kan, 12 kali 3 campur 1 kali 6 campur dengan 16 kali 2, akhirnya dapat N, N sama dengan 2. Jadi, molecular formula ialah C6H12O4. Okay, settle bab ni. Maksudnya bab ni ramai yang okay kot.
bab yang tadi tu dengan bab yang ni. Kemudian kita tengok soalan yang ketiga. Okay, soalan ni ya. Soalan ni best lah. Sebab dia melibatkan balance equation dan balance equation yang melibatkan ion electron method. Okay. Soalan dia bagi macam ni. MnO4 minus equals plus H2O2 equals. Hasilnya Mn2 plus equals plus O2 gas. Balance the above equation. Dia suruh balance. Kalau kamu tengok soalan macam ni, kalau ada MnO4 apa semua tu kan, itu selalunya ialah soalan yang melibatkan ion electron method. Okay. Dan yang kedua, calculate the volume of oxygen released at room temperature. If 25 mil, 0.5 molar, KmnO4 is used to react with excess H2O2 in acidic medium. Kat sini ni, dia ada beritahu acidic medium, makna dia, nanti bila kita balance yang atas ni, kita di dalam basic medium, acidic medium. Okay. Pertama, kita kena buat half equation. Okay. Half equation tu, satu ialah reduction, satu oxidation. Kalau kita masih tak tahu mana satu reduction oxygen pun tak, oxidation pun tak apa, nanti last kali kita akan tulis. Okay. Kalau tak tahu, yang kita tahu ialah MnO4 minus ni, pasangan dia ialah Mn2 plus. Yang ni sure kita tahu kan. Dan pasangan H2O2 ialah dengan O2. Jadi kita buat macam tu. MnO4 minus pasangannya Mn2 plus. Kalaupun kita tak tahu this is reduction, tak apa. Last kali yang ditulis. H2O2 kepada O2. Okay. Kemudian kita nak imbangkan lah. Jadi pertama, cara nak imbang, mula-mula kita tengok Mn ni. Mn ini 1, Mn ini 1. Okey, tak payah buat apa. Kita tengok kat sini, oksigen sini ada 4. Sini tak ada oksigen. Untuk balance dengan oksigen, kita kena tambah air. Air, H2O, dia ada cuma 1O. Jadi untuk balance supaya dapat 4O, kita kena tambah 4H2O. Okey, jadi kita tambah 4H2O. Okay. Jadi kita dah balance oksigen. Tapi kita telah pun menambah hidrogen sebanyak 8. Jadi untuk balance dengan dia, kita kena tambah H plus. Itulah kaedah cara balance dia kan. Sebanyak 8 H plus. Kita tambah sini. 8 H plus. Jadi sekarang kita punya atom dah balance. Mn1, Mn1, O4, O4, H8, H8. Yang belum balance ialah charge. Charge sebelah sini. Yang ni negatif 1. Yang ini positif 8. Okay. Yang ini positif 8. Sebelah sini positif 2. Jadi, kita akan tambah elektron di bahagian yang lebih positif. Okay. Kita kena tambah, jangan tambah di bahagian yang kurang positifnya. Nanti tidak akan balance charge tu sampai bila-bila. Bila kita tambah, sebab elektron itu, kita nak tambah elektron kan, dia mempecah negatif. Negatif jumpa positif, dia akan mengurangkan kepositifan tu. Jadi kita kena tambah sini elektron supaya sama macam belah kanan. Kat sini ada berapa? Kat sini ada 7. Kan, ni lah positif 8, ni negatif 1. Jadi dia jadi positif 7. Jadi kena tambah lagi. 5, 7 tolak 5 dapat positif 2. Jadi kita dah balance sebelah kiri ni positif 2, belah kanan pun positif 2. Jadi kita dah settle bagian. Okay, kemudian oleh kerana elektron itu ditambah di sebelah kiri persamaan, inilah reduction. Ya, yeah. Itu ini ialah reduction. Itu saya kata tadi, kalau kita tak tahu dia reduction ataupun tidak, kita lihat di mana elektron itu ditambah. Okay, kerana takrifan, salah satu daripada takrifan reduction ialah a species that gain electron. Yang gain electron ialah reduction. Kalau dia release, kalau dia buang elektron kan, dia ialah oxidation. Yeah. Okay. Yang kedua, oxidation. Sama juga macam tadi, H2O2, O2. Kalau kita lihat, oksigen ini dia dah balance lah. Ni dua, ni dua. Kat sini ada hidrogen, dua. Jadi kita cuma kena tambah hidrogen di sebelah kanan. Kita kena tambah H+. Okay. Bila kita tambah H+, dekat sini dia kosong, tak ada charge kan. Sini pun kosong. Jadi
kita tambah 2H+, sini pun tambah 2E untuk balance kan lah. Seperti saya sebut tadi, elektron mesti ditambahkan di bahagian yang lebih positif. Sini kosong, dia punya tak ada charge kan, kosong. Kat sini tadi kita tambah 2H+, jadi positif 2 tambah 2E, jadi dia menjadi kosong. Jadi kita dah balance kat sini. Alright, yang bawa-bawa dah, sebab dah balance. Kemudian, bila kita nak dapatkan overall equation balik, make sure elektron itu dia sama. Kat atas ni, elektron dia 5. Kat bawah ni, elektron dia 2. Jadi, dan make sure satu lagi, dia mesti oxidation reduction, baru dia boleh cancel. Iaitu, atas ni, elektron dia belah kiri, oxidation ni, elektron dia belah kanan. Nanti dia boleh cancel lah. Jadi yang atas ni kita kali dengan 2 lah. Bawah ni kena kali dengan 5 kali. Jadi akhirnya kita akan dapat overall equation yang macam ni. Dan last kali, bila kita dah balance tu, make sure kita tulis balik dia punya fasa-fasa dia. Dalam pengiraan ni okey, tak apa. Di kat sini kena lah. Ni tadi dah darab dengan 2. Jadi dia akan jadi 2MnO4-. Okay, yang ni 5H2O2 ni ada dekat dengan 5 kan, 5H2O. Dan ni 8H+ kan, sebab dia jadi 6 sebab ni 8 kali 2 16, bawah ni 5 kali 2 10. Jadi 16 tolak 10 dapat 6. 6H+, sebelah kiri dia lagi besar, dia 6H+. Belah kanan ni dah tak ada dah H+, dah habis. Kemudian ini akan jadi 2Mn2+. Yang ni jadi 8H2O kali 2. Dan ini kali 5 jadi 5O2. Dan kalau kita nak lebih yakin, kita boleh cek balik Mn ada berapa. Sini ada 2, sini ada 2. O kat sini ada berapa. O ada 4. Ni ada 5 kali 2, 10. 10 sama 4. Ada 14 ni, 8 kali 8, 10 kan, bila kira-kira semualah. Akhirnya kita akan dapat lah, memang dah balance ni. Okay, jadi kita dah balance. Okay, A dah settle. Sekarang kita nak settlekan B pula. Calculate the volume of oxygen. Jadi pentingnya kita kena balance ini sebab nak menjawab B. Kalau yang bagian A ni tak balance, jadi perkadaran yang kita buat itu salah, tak betul. Okay. Tengok sini, calculate the volume of oxygen release. Ni, oksigen ni dia. Ada 5, O2. Okay, and, lepas tu dia beritahu pula, KMnO4. KMnO4 ini ialah MnO4 minus tu lah. Itulah KMnO4. Dan dia bagi 25 mil 0.5 molar. Dan kalau kita lihat ada 25 mil 0.5 molar ni memang tidak lain dan tidak bukan, kita kena cari number of mole. Okay. Memang tak ada benda lain. MV per 1000 tu. Dan dia dah beritahu dah H2O2 ni dia excess kan. Sebab sama ni ada MnO4 dengan H2O2. Okay, ni tak terlibat. Okay. Kita cuma perlukan ni lah. Jadi from balance equation kita tahu, kita cari dulu berapakah mole MnO4 minus. Iaitu 0.5, this one, molar, 25. Divided by 1000 MV per 1000, formula yang telah dihafal semenjak dekat tempat. Dapatlah 0.0125. Okay, dah dapat mole tu, kita ambil yang berkenaan, iaitu mesti limiting reactant kita, iaitu MnO4 minus dengan bahan yang kita nak cari, iaitu produk yang kita nak cari, iaitu oksigen. 2 mole MnO4 minus equivalent to ataupun produce 5 mole of oxygen. Dan yang kita diberi ialah 0.05. Jadi kita boleh darab lah. 0.015 times 5 divided by 2. Kita akan buat 0.03125 mole. Dan akhirnya kita nak cari volume. Kita tengok dia kata room temperature. Tadi kita dah hafal dah tadi. Daripada mole nak tu kepada volume at room temperature darab dengan 24 liter ataupun dm³. Jadi at room temperature 24. Jangan tertukar. Dan ini tidak perlu hafal pun, kita boleh rujuk kepada lampiran yang diberikan. Okay.
Okay, kita ada lampiran yang diberikan, jadi tak ada masalah. Ha? Akhirnya kita akan dapat 0.75 dmq. Alright. Okay. Seterusnya, kita lihat soalan yang seterusnya. Ada soalan tak? Ada soalan lah. Semua faham. Bagus. Soalan yang keempat. Sulfuric acid. H2SO4 of 95% by mass has a density of 1.84 gram per mil. Calculate the molarity of the concentrated H2SO4 and the volume of the acid needed to prepare 1 liter of 0.08 molar H2SO4 solution. Okay. Ini ialah soalan yang melibatkan concentration. Okay. Kat sini kita ada H2SO4 dibagi percentage by mass. Yang tadi, weight by weight tadi. Okay, percentage by mass. Kemudian kita disuruh calculate molarity. Molarity ialah mole over volume in liter. That's why dia kena bagi density. Ya, dalam soalan ini, kalau soalan yang melibatkan mass dengan satu lagi yang melibatkan volume, kan, mesti dia akan kena bagi. Kalau tidak, kita tak boleh selesaikan masalah. Jadi kita nampak di sini pun kita dah tahu, okay, kita kena, nanti kita gunakan density ini untuk mencari, untuk mengira molarity. Kemudian ada soalan yang kedua kat sini ialah kita kena buat dilution. Nampak ni? Daripada yang nanti setelah kita cari nanti berapa dia punya concentration, kemudian kita kena buat dilution. Ini ialah soalan dilution. 1 liter kan, dia kena beritahu sini. Jadi yang gunakan M1V1, M2V2. Jadi kita dah tahu dah apa nak cari. Jadi bila kita baca soalan, kita tahu nak buat apa dan sebagainya. Okay, kemudian bila kita tengok ni, kalau kita lihat yang percentage by weight ni, kita punya assuming kita tu memang tak ada lain lah. Mesti 100 gram lah. Itu yang paling mudah kali. Kita assume mass of solution 100 gram. Kalau nampak yang ada 95%, janganlah nak assume yang benda lain. Menyusahkan diri. Dengan kita assume dia 100 gram automatically, tidak payah pun menekan kalkulator, kita dah dapat mass of H2SO4. Iaitu 95 gram. Okay. Kita dapat jimat masa. Jimat bateri kalkulator. Kan? Jadi, dah dapat H2SO4 dia punya mass. Jadi, bolehlah kita cari dia punya number of mole dia. Okay. 95 gram bagi dengan, boleh semak lah. Kan, hidrogen berapa, sulfur berapa, oksigen berapa. Itu semua adalah lampiran. Kena pandai belek lampiran tu. Jangan tak reti nak cari. Okay. Jadi 981 akhirnya dapat 0.98 mol. Okay, mol dah dapat. Jadi di dalam molarity, satu lagi kita kena cari ialah volume dia, volume of solution. Tidak diberi, tetapi kita tahu, kita dah assume dari mass of solution kita 100 gram. Jadi kita gunalah density. Okay. Kerana kita tahu bahawa density ialah mass of solution divided by volume of solution. Density pun dah tahu, 1.84 gram per mil. Okay. 1.84 gram per mil, per mililiter. Dan kita ambillah mass of solution tadi, kita dah assume tadi 100 gram bubuh sini. Jadi kita akan dapat volume. Volume ini mesti di dalam ml, mililiter. Sebab density dia gram per mil, bukan mil, bukan gram per liter. Kalau gram per liter, okey, memang kita akan dapat liter. Jadi kita dapat volume of solution 54.35 mil. Dan apabila kita nak masuk di dalam persamaan molarity, make sure tukar dia kepada dm cube ataupun liter. Okay. Jangan tak tukar. Ini banyak berlaku, tak tukar. Habis salah. Jadi 0.98 mol, memang mol lah. Tak nak tukar apa dah. Yang ni, 54.35 ni, tukar kepada liter bagi 1000 ataupun eksponen negatif 3 kali 10 kuasa negatif 3. Jadi kita telah tukar daripada liter. Dan kita akan dapat jawapan ni lah 17.8 molar pekat. Ada pekat. Lepas tu keluar soalan untuk buat pencairan kat sini. Okay, dapatlah 17.8. Okay.
Kemudian kita nak buat pencairan, kita guna M1, B1, M2, B2. Simple saja. Okay, M1, B1, M2, B2. Yang mana sebenarnya kita nak cari berapa volume yang pekat tu yang perlu dicairkan. Jadi kepekatan ni kita dah tahu 7.8, berapa volume yang kita nak pipet, lalu kita pipet lah. Malakala yang kita nak cairkan, kita dah tahu dah dia molarity dah 0.08, dan volume yang cair pun kita dah tahu dah 1 liter yang bersama dengan 1000 mililiter. Kalau kalau kita letak ini 1 liter, jadi B1 itu ialah unit dia pun liter. Kalau kita letak ini 1000 ml, jadi B1 dia pun ml lah. Kerana soalan ni dia tak nyatakan volume ni dalam apa, dalam ml ke dalam liter. Okey, jadi kita akan dapat 44.9 ml. Makna dia, kalau secara amali dia, kita ambil pipet kan, kita pipet 4.49 ml, 17.8 molar H2SO4 from stock solution yang pekat tu, kita pindah dalam satu bekas lain. Selalunya kita buang volumetric flush. Tak apalah, buang apa pun. Okeylah, tak apalah dalam volumetric flush. Kita tambah distilled water sehingga mencapai graduated mark dia, 1 liter ataupun 1000 ml. Dengan berbuat demikian, sebenarnya kita telah menyediakan 0.08 molar concentration of H2SO4. Okey. Alright. Bagus lah, semua faham. Okey, semua faham, bagus. Seterusnya kita pergi kepada soalan yang kelima. Bab meter ni. Apa ni? Ni bahagian limiting reactant dan sebagainya. Adipic acid H2C6H8O4 is a raw material used for the production of nylon. Nylon bagai ni, adipic acid. Nylon tahu tak? Nylon ni lah. Yang kita tahu tali nylon ni lah. Tali nylon ni. Okay. It is made by a reaction between cyclohexane C6H12 and O2. Okay. Saya nampak ada soalan. Sekelas 11 tak? Mana ni? Deepak. Sekelas 11, tak faham. Okay, tak apalah. Okay, and then dia bagi satu persamaan yang telah pun berimbang lah. Nasib baik. Kalau tak berimbang, kita kena imbang sendiri lah. Macam mana kita tahu persamaan dah berimbang? Sebab dah ada nombor kat depan ni. Takkanlah dia bagi nombor yang salah kan. Soalan tu selalunya dia akan bagi kalau ada nombor lah kat depan tu, ada stoichiometric coefficient kat depan ni, selalunya dah balance lah. Dan kalau dia tak bagi, nanti dia suruh kita balance macam tadi, soalan tadi kan. Alright. Jadi macam ni lah dia punya persamaan dia. Kemudian, given that cyclohexane is the limiting reactant, yang ni dia bagi tahu dah ni, cyclohexane ni, C6H12 ni limiting reactant. And the reaction start with 45.0 gram of cyclohexane. Okay, dia punya mass dia 45 gram. Determine the theoretical yield of adipic acid. Okay. Adipic acid yang ni. Yang ni lah. H2C6H4 semua ni. Ini adipic acid. Yang best dia sebab dia sama mol. Dia senang kerja. Ni 2 mol, ni pun 2 mol. Okay, ni senang kerja lah. Okay, and then kalau kita baca lagi, dia beritahu ni limiting reactant. Limiting reactant bermaksud kita kena menggunakan limiting reactant untuk kira. Jadi dengan mana-mana yang nak guna oksigen untuk menjadi produk, dia mesti berdasarkan limiting reactant. Then dia dah bagi mass, boleh cari mol. Dia tak ada masalah. Sebenarnya soalan ni mudah saja untuk diselesaikan. Lagi satu, dia ada bagi saya tahu kat sini, theoretical yield. Theoretical yield ialah yang kita kira mengikut persamaan yang balance, yang dah seimbang itu, yang kita kira tekan kalkulator, itulah theoretical yield. Okay. Actual yield macam ni. Ni, macam B ni. Actual yield, tak payah kira pun dia bagi. 63.5 ni kan. Ha, itulah actual yield. Jadi kena ingat. Kalau theoretical yield, yang kita kira tu. Yang kita kira susah payah, mesti berdasarkan limiting reactant,
mesti berdasarkan balance equation. Dia mesti macam tu. Okay, jadi kita pun oleh kerana persamaan pun dah balance, dah mudah, ini pun dah ada. Jadi pertama-tamanya kita cari number of mole lah. Okay, number of mole of cyclohexane 45 gram bagi dengan 84 mmol mass dia. Okay. Kemudian dapat 0.536 mole. Kemudian jangan lupa untuk tulis yang ni, hubungan antara limiting reactant dengan produk yang kita nak cari. Kena tulis. Kena tak tulis, nanti tak dapat markah. Jadi 2 mol C6H4 tu sama dengan 2 mol H2C6H8O4. Okay. Kena buat macam tu. Oleh kerana sama, jadi automatically sebenarnya kita boleh tahulah yang mana apa tu iaitu nylon tersebut juga ialah 0.536 mol. Kemudian jangan lupa untuk mencari bila, okey, kalau kita tengok sini kan, bila disebut theoretical yield, makna dia mesti di dalam mass. Sebab dia bagi actually pun dalam mass, mestilah kena kira mass juga kan. Jadi kita pun kena cari mass lah. Kali dengan dia punya molar mass dia. Akhirnya dapat 78.3 gram. Okay, kita dapat 78.3 gram. Alright. Kemudian kita jawab yang B pula. Ni dah dapat. This is theoretically of adipic acid. Adipic acid. Macam tak betul soalan. Ni bukan bukan adipic acid. Ini ialah nylon lah. Nylon kan. Nak cari adipic acid apa? Adipic acid dah beritahu. Ya Allah. Betul lah. Sebab ini ialah cyclohexane. Okay. This is adipic acid, iaitu raw material of nylon. Okay. Adipic acid dah dapat. 78.3 gram. Kemudian B, kita nak cari actual yield. Jadi kena ingat formula. Percentage yield ialah actual yield divided by theoretical yield times 100%. Ini kena tulis ni, ini akan dapat markah ni. Percentage yield, actual yield, theoretical yield. Actually yang dibagi sini, 63.5 masuk sini. Dan theoretically ialah yang kita kira berdasarkan balance equation, berdasarkan limiting reactant untuk mencari produk. Jadi masuk dalam tu, 63.5 bagi 78.3 kali 100%. Akhirnya kita dapat 81.1%. Okay. 1.1%. Itulah actual yield. Makna dia berdasarkan kiraan, kita kira semua ni kan, kita menjangkakan akan dapat 78.3 gram. Bila buat amali, kita tengok dapat 63.5. Kenapa? Kurang lah. Jadi kita kena cari berapa sebenarnya percentage yield tu kan, yang secara sebenar dengan secara teori. Cuma kita dapat cuma 81.1% saja penghasilan produk berdasarkan secara kiraan kan. Memang payahlah kita nak dapat 100% dalam apa pun. Emas pun dia ada 916 ya kan, 1.6%. Macam tu lah lebih kurang. Jadi cuma ada 81.1% saja penghasilan produk. Kita kira nampak banyak, tapi bila kita buat amali selalunya dia akan kurang. Jadi adalah di mana-mana dia hilang tu. Okay. Alright. Kita tengok soalan yang keenam pula. Okay, soalan keenam. When 25 mil cm³ solution containing of 0.1 molar permanganate ion MnO4- in basic medium is added to 25 cm³ 0.05 molar of iodide ion I-. Okay, iodine, I2 and manganese oxide MnO2 are produced. Okay, calculate the percentage yield. Ni pun percentage yield. Tapi kali ni kita kena balance dulu. Soalan 5 tadi dia dah bagi persamaan yang balance. Soalan 6 ni dia bagi satu persamaan yang tak balance lagi. Kita kena balance. Lepas tu barulah kita kena cari percentage yield dia. Ni dia dah bagi, if the mass of iodine produce 0.065 gram,
0.065 gram ini ialah dia punya actual yield dia. That's mean sama macam tadi, kita kena kira berapa yang terhasil . Jadi sama juga macam tadi, kita buat MnO2 minus dengan MnO2. Jadi bila nak cari tu, yang ni dia payah sikit nak cari kan. Jadi kita kena tengok. Kita kena tengok yang mana reactant. Reactant dia kalau kita tengok ni, dia beritahu MnO4 minus in basic medium is added to I minus. That's mean dua-dua ni ialah reactant. Jadi nampak ni, MnO4 minus dengan I minus. And then product dia, dia dah beritahu sini. MnO2 dengan I2. Nampak tak? Jadi MnO2 ni, mestilah dengan kawan ni. MnO2, kita boleh buat Mn2 plus. Boleh. Tak ada masalah. Okay. Kita pun buat macam ni lah. Kemudian kita balance macam tadi lah. Okay. Kita balance. Kita buat macam tu. And tambah H2O ni macam tadi lah. Kemudian iodine, tambah macam tu. Okay. Kemudian kali 2, kali 5. Macam tadi juga. Macam tadi, cuma beza dia dekat sini lah, dekat Aydin. Kemudian, akhirnya kita akan dapat dia punya overall equation dia. Overall equation dia macam ni. 2MnO4 minus 16H plus plus 10I minus 2MnO2 plus 5I2 8H2O kan. Kemudian, oleh kerana ini in basic medium, kat sini dia beritahu basic medium, kita kena tukar supaya 16H plus ni hilang. Jadi cara nak hilangkan dia, kita kena menambahkan sebanyak mana H plus itu dengan OH minus. Sini ada 16H plus, jadi kita kena tambah 16 OH minus. Belah sini pun kena tambah 16 OH minus supaya dia balance di sebelah kiri persamaan dengan kanan persamaan. Jangan tambah sebelah aja. Dan 16H plus dengan 16 OH minus, dia akan jadi 16H2O. Dia akan jadi 16H2O. Sini kita dah tambah 16 OH minus kat bawah. Kat sini dia ada H2O. Jadi kita kena ringkaskan lagi. 8H2O ni 16H2O. Dia tolak dengan 8H2O. Akhirnya kita akan dapat satu persamaan yang macam ni lah. 2MnO4 minus plus H2O. Ini dah tolak ke sini. 10I minus 2Mn2 plus 5I2 8H2O dengan 16 OH minus. Okay. Kena dapatkan yang balance. Baru kita boleh jawab yang macam-macam ni. Okay. Kemudian, bila kita dah dapat ni, sama ni, kita tengok soalan ni. Yang kita perlukan ialah ni, pemanganat ni, MnO4 minus ni, sebab dia ada dia punya volume dia, dia ada dia punya molarity dia, kita boleh cari nama umum. Dengan kemudian dia juga bagi I minus ni. Makna dia, oleh kerana kedua-dua reaktan itu dibagi, kita kena cari dulu yang mana limiting reaktan sebab kita tak tahu lagi. Okey, jadi sana. Okey, iodide ion. Pertama kita cari mole MnO2, mole MnO4 minus dulu. 25 mil, kita ada 0.1. Okay, kita selesaikan 0.1 times 25 divided by 1000. Dapat 2.5 exponent negative 3 mole. Kemudian kita cari pula mole untuk iodide. 0.05 molar times 25 juga divided by 1000. Dapat 1.25 exponent negative 3 mole. This is mole given kan, yang kita selalu kata mole given. Kemudian kita tengok daripada persamaan ini 2 mole, kita bambalan ni 2 mole MnO4 react dengan 10 mole I minus. Kita buat ni and then kita ambil yang MnO4 minus. Okay, MnO4 minus ni 2.5 exponent negative 3 kan, darab 10 bagi 2, kita dapati 0.0125 mole I minus. Ini needed given mole given untuk I minus, iaitu iodide, ialah 1.5 exponent negative 3.
tapi dia needed 0.0125. Jadi kita dapati mole iodide given tu less than mole I minus needed. Jadi I minus ni limiting reactor lah. Dia bagi sikit given ni, 1.25/93. Tapi dia perlukan banyak ni. Jadi that mean I minus itu ialah limiting reactant. Kita kena gunakan limiting reactant I minus ini dengan I2 lah, sebab produk kita ialah I2 kan, produk kita apa ni, calculate the percentage yield if the mass of iodine I2 lah. Sebab tak, jadi kita kena peta kan lah. Hubungkan antara I minus dengan I2. Kalau sekiranya MnO4 minus ni limiting reactant, kita kena guna dia dengan I2. Sebab saya pernah jumpa pelajar yang tengok, oh dia kata mesti guna I lah sebab ini I, mana boleh guna MnO2 4. Bukan itu maksud dia. Kita kena tahu yang mana limiting reactant. Limiting reactant tu kita petakan dengan H2O tak payah tolak. H2O. Dah tolak dah tadi. Oh, tertinggal H2O ni. Tak sama yang asal. Tertinggal dia. H2O. Oh, ni dah habis lah. H2O ni dah dia saja kena buang. Kalau dah tak ada dah. 16. Oh, ya, betul. 16 tolak 8. Okey, dah habis. Betul. Siapa kata? Amir Syami. Ah, bagus. Amir. Okey, ni dah tak ada. Okey, ni buang. Ni boleh buang. Ni tadi dah kena tolak ni. Ya, 16 tu. 16 tu. Apa dah? Asal dia tadi. Ha, ni 16. H2O tolak 8 kan. Dapat 8 kan. Ha. Okey, ni dah habis. Ya. Okey, bersama ni. Ni dah tak ada. Sila buang. Sila buang ni. Dia tinggal 2Mn2 plus plus 5I2. Ni dah tak ada. Sebab tadi dah tolak. Okey, bagus. Mana memang tengok lah ni. Amir Syami, bagus Amir. Okey. Nasib baik dalam pengiraan tak termasuk dengan H2O ni. Alright. Jadi di mana tadi? Kita sambung. Ha. Jadi kita akan menggunakan I minus. I minus sebab dia ialah limiting reactant. Jadi 10 I minus dengan 5 I2. Akhirnya, dan kita kena ambil mole given. Mole yang kat sini ni. Mole given dia. Mole given yang kita kira mula-mula. 1.25 exponent negative 3. Time 5 divided by 10. Eh. Jadi kita akan dapat 6.25 exponent negative 4 mol I2. Inilah mol I2 yang terbentuk secara kiraan ataupun secara teori. Tak habis lagi ya. Sebab kita kena tukar dia kepada mass. Sini dia bagi mass. Jadi kalau percentage yield dia kena mass lah. Tapi kalau dia bagi bukan mass, tak boleh lah, ikutlah yang dia bagi. Kemudian kita tukarlah mass. Ingat, mole nak tukar kepada mass, kita darab dengan molar mass of iodine. Ya, tengok iodine di lampiran tu, kali dengan 2, dapat 253.8, akhirnya dapat 0.158 gram. Dan selalunya, bukan selalunya, memang lah, teori ni mesti lagi besar nilai dia berbanding dengan actual. 0.158. Actual 0.065. Tidak mungkin. Kita kira sepatutnya 5 gram, tiba-tiba buat amali dapat 20 gram. Wow. Tak mungkin. Dia mesti kurang kan. Mesti bawah pada 100%. Percentage yield mesti bawah pada 100%. Dalam kimia ni tak ada yang lebih daripada 100%. Yang lebih daripada 100% ialah kelas motivasi. Kita mesti berusaha 200% untuk mendapat 4 flat. Ha, macam tu. Kita mesti berusaha 300%. Ha, itu yes, betul. Tapi kalau dalam kiraan kimia, tak boleh lebihnya. Okay. Akhirnya kita gunalah percentage yield. Sama dengan actual yield bagi theoretical yield 100%. Mesti kurangnya 0.065 bagi 0.158. Dan 40.9% sahaja. Sikit saja hasil dia. Kurang pada 50% kan. Okey, rasanya kita dah habis dah bab meter ni.
Jadi kalau ada apa-apa soalan, nampak semua faham, baguslah. Bab ini saya ingatkan lagi sekali, bab inilah yang paling banyak ditanyakan. Bukan banyak tadi kan, memberi markah yang banyak. Paling banyak kan kamu dah dapat tu. Jadi manfaatkan. Sebenarnya soalan dia macam ni lah, lebih kurang. Tak susah pun. Kan? Kena tahu balance sikit, kena tahu kira concentration sikit. Memang boleh buatnya. Tak ada masalah. Okay, ada apa-apa soalan? Ada apa-apa soalan ke nak tanya sebelum sebelum kita berakhir? Ada apa-apa? Nampak gaya macam tak ada, semua macam faham. Okey, cuma saya nak ingatkan lagi sekali. Saya sebenarnya ada buat satu untuk yang akan datang, saya ingat saya nak buat hari Ahad. Chapter 4, Chemical Bonding. Hari Ahad, nanti tunggulah dia punya siaran-siaran yang akan diberitahu. Okey, kalau tak ada apa, nampaknya semua okey, semua faham. Jadi dan nampaknya tepat satu jam lah kita bersiaran. Jadi kita akhirilah kelas kita pada malam ni. Jadi saya ucapkan selamat belajar. Jangan jemu belajar kerana exam itu benar. Memang kena jawab yang secara macam ni. Bukanlah jangan berangan nak apa objektif ke apa. Memang betul. Nanti kena jawab secara bertulis. Jadi sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat belajar, jangan jemu belajar.